Oh, you kolam kan? Macam ni. Apa kena-mena dengan kamu single tadi? Siapa single? Kamu cakap kamu tak ada siapa-siapa tadi. Kamu single bersama dengan Tok tu tadi. Apa Tok tu nama dia? Bila masa muda Adi, saya cakap? Adi, kamu cakap tadi. Okay. Tapi... Okay. Eish, apa ni awaknya pun sayang. Kalau macam tu sayang. Dia tak percaya dekat B ke? Lubuk mana? Okay, jom bawa saya tengok lubuk ikan tu. Lubuk ikan tu tak boleh pergi sayang. Panas kan kita nak dating. Okay, kita nak dating dua kat sini kan. Tak nak orang ganggu kan. Kita nak dating kan. Betul tak? Okay, kita dating dua kat sini. Okay, jom. Kita dating dua kat sini. Sayang, rindu. Dek, rindu lah sangat. Tak ada ni, sudah. Cakap apa tadi? Tak ada lah. Kan? Ha? Tak apa tadi? Kan? Tak ada apa. Tak ada apa. Sebenarnya marah. Siapa tak marah? Sikit janda. Bila masa pula janda? Sekarang ni tak ada cerita pasal janda. Awak yang sebut. Saya tak sebut. Awak yang cakap. Saya tak cakap. Perempuan lah apa.